Selalu jumpa juga eh kita bang. Ha? Dekat pantai dalam. Ya, jumpa juga. Ah ha, kita sekali masa tu. Hari Isnin kan? Ah Isnin eh. Dia dengan kakak tu, kakak Melayu. Ah ha, dia ada. Kejap lagi dia datang kot. Tadi yang hari ada Cina seorang. Kenal kan? Gemuk-gemuk Cina perempuan. Ah ha, ada. Tadi dia datang kot. Dia sampai tadi. Dia boleh je lah. Mana 30 tahun. Dah betul eh? 30 tahun. Masuk tu tak ganti tak lari ke? Takut.